ingin mengucapkan terima kasihlah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas pengumuman yang beliau buat ketika Kongres Ekonomi Bumi Putra baru-baru ini untuk kita menubuhkan sebuah Suruhanjaya Gig Ekonomi Malaysia ataupun SIGIM untuk kita mengawasi kegiatan ataupun perkembangan tentang industri baru ini di dalam landscape pekerjaan kita di Malaysia ini, iaitu mereka yang kita sebut sebagai gig ekonomi, yang mana mereka ini adalah merupakan pekerja sambilan yang tidak ada termaktub ataupun tidak terikat dengan akta buruh, dan mereka dibayar mengikut kadar yang telah ditetapkan. Walau bagaimanapun, kita dapati bahawa industri ini berkembang dengan begitu pesat sekali, maka kita telah pun membawa perkara sebelum ini, kita membawa perkara ini kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri, dan beliau tepat dasarnya telah memasukkan agar Suruhanjaya ini perlu ditubuhkan. Jadi kita harap dengan penubuhan Suruhanjaya ini, maka pembelaan, keadilan dan juga ataupun benefit faedah yang sepatutnya boleh apa nama baik lagi, mereka yang terlibat dalam gig ini dapat dikawal selia dan kerajaan akan memantau, kerana mereka mempunyai 1.12 juta yang terlibat secara langsung dengan kegiatan ekonomi gig ini.